Hmm. Lepas tu tutup tak? Okay. Uh, baiklah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh eh. Bismillahirrahmanirrahim uh, Syukur eh, Alhamdulillah eh, Pada petani, akhirnya eh, Program kita untuk baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh eh. Bismillahirrahmanirrahim uh, Syukur eh, Alhamdulillah Ya, pada petang ni akhirnya program kita untuk Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, untuk program kita pada petang ni iaitu Camp SK025 akhirnya dapat direalisasikan selepas uh, tertunda ya bermula daripada bulan puasa. Ini, dan 025, kita sangat bertuah lah, pada hari ini kerana kita ada speaker yang among senior lecturer yang has the most experience dengan matriculation in terms of constructing the questions, in terms of marking process eh, the, the matriculation. Okay, jadi topik kita pada petang ini adalah merangkumi eh, topik uh, yang membabitkan organik Okay, jadi, uh, organic compound, study of organic compound bermula daripada hydrocarbon sehingga polymer. Jadi, um, untuk um, tidak membuang um, masa okay, pada petang ini, untuk kita um, mengefisien, okay, memanfaatkan masa um, yang terluang um, ini untuk dig more uh, knowledge daripada perkongsian yang kita akan buat sebentar lagi so kita dengan bersehat hati ya, nak menjemput ya eh, Puan-Puan Fatimah Tuan ya, eh, Senior Lecturer daripada Chemistry Unit untuk membuat perkongsian ya, eh, bagi um, program kita pada tepung dan eh, kita persediakan Puan-Puan Fatimah Tuan untuk perkongsian daripada beliau bagi um, program kita pada petang dan kita persediakan puan Fatimah

Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan selamat sejahtera Selamat petang semua okay, Alhamdulillah syukur pada Allah uh, Sebab kita dah diberi kesempatan ya, Untuk bersama-sama dalam majlis imu kita petang ini Dan semoga Allah merahmatilah Usaha kita dalam uh, membuat persediaan uh, Untuk menghadapi PSPM 2 Yang akan berlangsung tak lama lagi Uh, jadi besar harapan saya agar perkongsian saya petang ni uh, dapat memberi manfaat dan dapat membantu anda semua untuk menjawab uh, soalan organik kimia dalam PSPM 2 dengan lebih baik uh, Dan uh, tak nak cakap banyak lah ya, so kita akan mulakan uh, perkongsian kita uh, pada petang ini So kalau tengok guys, saya dah sediakan ya uh, Isi kandungan uh, saya pada petang ini adalah berkaitan dengan um, yang pertama saya nak share berkaitan dengan format PSPM SK025 yang kedua saya nak uh, brief sikit eh tentang asas yang perlu dikuasai dalam menjawab soalan organic chemistry kemudian saya akan uh, apa ni uh, terangkan juga uh, apakah jenis-jenis soalan yang akan ditanya dan uh, saya akan uh, tunjukkan analisis kekerapan eh, mengikut jenis soalan So kita mulakan dengan part pertama. Okey, petang ni kita tengok dulu format PSPM uh, SK025. So uh, ini contohlah bullet uh, soalan eh. Uh, jadinya pastikanlah untuk kimia dapat uh, soalan chemistry 2 kod kursus SK025 dan tempoh masa menjawab adalah selama 2 jam. Uh, jadinya pastikan okey plan masa menjawab ni dengan betul lah ha, macam biasalah ya uh, biasa jumpa, biasalah dengar tips uh, nak jawab soalan exam mulakan dengan soalan yang senang okey uh, jangan biarkan uh, masa tu terbuang uh, dengan soalan yang susah so settlekan soalan yang senang dulu and then baru jawab soalan yang susah dan total markah uh, keseluruhannya adalah sebanyak 80 markah dan uh, pecahan maka ya, berdasarkan chapter. Okay. So uh, dalam syllabus SK 025, uh, kita belajar ada 13 chapter. Dan uh, satu chapter uh, exclude daripada PSPM 2 iaitu chapter yang keempat ya, introduction to organic chemistry. Jadi uh, total soalan untuk PSPM 2 kita, kita akan ada uh, 12 soalan. Okay. So uh, setiap satu soalan tu mewakili satu chapter lah. Contoh soalan satu kita ada Uh, chapter reaction kinetics uh, so total markahnya adalah uh, 10 markah uh, soalan yang kedua chapter yang kedua itu temu chemistry pun uh, 10 markah eh diperuntukkan and then uh, soalan yang ketiga untuk chapter yang ketiga electrochemistry pun uh, apa ni uh, yang ni 7 markah so total semua untuk physical chemistry ada 27 markah so ada pecahan markah yang uh, sangat besar terhadap keseluruhan soalan. Jadi um, tapi saya tak nak discuss tentang physical chemistry hari ni. Saya nak fokus kepada uh, organic chemistry. So organic chemistry bermula dengan soalan nombor empat. Okey bermula dengan chapter hydrocarbon. So kalau tengok dari sini total markah yang diperuntukkan adalah sebanyak lima markah. Tapi kena jaga-jaga juga ya mengikut pengalaman yang lepas kadang-kadang um, ada juga soalan hydrocarbon Hidrokarbon sini ditanya dalam chapter lain, dalam soalan lain uh, Sebab konten hidrokarbon ni agak besar uh, Tapi SLT-nya agak, uh, apa ni, SLT-nya uh, kecil Jadinya uh, atas kertas memang uh, jumlah makannya rendah Tapi uh, kena jaga-jagalah mungkin terselit dalam soalan yang lain So mungkin lebih daripada 5 markah untuk benzin, uh, markah yang diperuntukkan adalah tujuh markah. Ini soalan yang kelima, soalan yang keenam, chapter haloalkins. Tujuh markah juga. Kita tengok uh, soalan yang ketujuh, hydroxy compound, kelima markah. Carbonic compound diberikan tujuh markah. Carboxylic asid ada sembilan markah. Amines tujuh, amino acids empat dan polimer dua. Uh, jadinya secara um, kasarnya kalau kita tengok taburan markah untuk setiap chapter organic chemistry ni tak tak jauh beza eh. Ha, uh, paling tinggi adalah carboxylic acid. Bermaksud memang nak tak nak memang kena mahir lah dalam setiap satu chapter ni kalau nak skor markah yang baik. Okay, kalau nak skor markah yang baik memang kena mahir ke semua chapter. Uh, jadinya Uh, tak bolehlah nak spot sangat lah eh. uh, Ataupun kalau dah terdesak sangat. Mungkinlah bolehlah apa. Uh, target nak jawab. So, karboxylic acid. Uh, ataupun. Uh, chapter carbonic compound ke. Uh, tapi tak digalakkan lah. Okay. So, uh, berhabis dengan. Uh, pembahagian markah. Uh, so, disebabkan audience hari ini. Adalah uh, audience daripada kumpulan silver eh. So, pelajar kumpulan silver ni. Uh, kita tahulah uh, datang daripada uh, result PSPM B dan B minus. Jadi saya cuba nak um, recall balik, nak refresh balik asas-asas yang, yang perlu diketahui, yang perlu dikuasai dalam menjawab soalan organic chemistry. Sebab kalau tak tahu asas ni ataupun kalau tak ada kemahiran ini, uh, maka nanti um, tak dapat menjawab soalan organik dengan baiklah. Dan kebanyakan konten uh, ataupun asas kepada organik ni belajar dalam lecture. Dan uh, dan kebanyakannya student tak fokus ya, kepada lecture video. So saya nak record balik apa yang patut dia tahu so that um, hopefully boleh jawab dengan baiklah nanti. Okay. Saya letak ada tiga asas dekat sini eh. Uh, so tiga asas ni datang daripada apa? Datang daripada pengalaman saya. Um, Uh, menanda dan uh, uh, Berdasarkan uh, kesilapan yang banyak sudah buat Okay uh, most common mistake yang sudah buat macam mana So yang pertama saya tengok uh, Ramai student tak aware dengan bilangan ikatan Maksudnya student uh, tak kira bilangan ikatan Bagi atom yang ada dalam satu formula tu dengan betul Ada sahaja atom yang tak cukup ikatan Ataupun ada sahaja atom yang kurang ikatan Dan student tak ambil tak boleh peduli. Uh, asalkan dia jawab sahaja. Uh, so, itu adalah satu-satu kerugian sangat besar. So, kalau you tahu bilangan ikatan yang betul, uh, you akan pastikan structural formula itu uh, betul lah. Okey. Dan yang kedua adalah mesti ada pengetahuan tentang functional group eh dan general formula untuk setiap satu functional group tersebut. Uh, bukan apa eh. Uh, apa ni sedikit sebanyak boleh membantu you untuk Uh, meneka ataupun untuk uh, mencuba menulis structural formula. Okey, walaupun mungkin hint lain tu tak dapat membantu tapi daripada general formula mungkin dapat membantu you menulis eh uh, structural formula yang betul. Okey, seterusnya yang ketiga adalah berkaitan dengan nomenclature dan juga structural formula. Uh, kalau ikutkan em um, student kena mahir memberikan nama kepada structural formula ataupun student mesti mahir melukis structural formula berdasarkan nama yang diberikan uh, dalam soalan. So kemahiran ni kena ada. Uh, jadinya kita akan recall balik asas ini sebelum kita pergi kepada jenis-jenis uh, soalan uh, organic chemistry dan macam mana cara nak menjawab eh. Ya. So yang pertama kita tengok dulu uh, bilangan ikatan. Okey, yang betul bagi setiap satu atom. Kalau kita nak lukis structural formula, pastikan bilangan ikatan ini betul. Dan uh, yang ni sebenarnya ada dalam uh, lecture notes Eh. Kalau boleh rujuk uh, chapter 4 slide nombor 8. Jadi bilangan ikatan ni kena bergantung kepada atom ya dan uh, bilangan ikatan ni sebenarnya ada kaitan dengan formal charge. Kita nak pastikan semua uh, organic compound kita atom tu mesti mempunyai zero formal charge. Jadi dah belajar basicnya daripada sekolah menengah okey organic compound ni dia punya uh, dia punya apa dia, tulang ni tulang belakangnya adalah carbon atom dan mesti tahu mesti ingat bahawa carbon atom mesti buat empat uh, ikatan. Okey. So empat ikatan tu sama ada uh, carbon atom tu buat empat single bond okey. Ataupun carbon atom tu buat satu double bond dan dua single bond. Okey. So total tetap empat eh. Ataupun carbon tu buat satu triple bond dan satu double bond. So lepas ni bila nak lukis uh, structural formula pastikan karbon mesti ada empat ikatan. Okay, so uh, salah satu daripada tiga keadaan inilah. Sementara untuk nitrogen, okay nitrogen akan ada zero formal charge dengan tiga ikatan. So uh, sebenarnya nitrogen ni ada ada uh, lompat elektronnya ada satu je lompat elektron. So case nitrogen ni, sama ada nitrogen ni buat tiga single bond ataupun nitrogen ni dia buat uh, satu double bond dan satu single bond dan satu lagi adalah kemungkinan uh, nitrogen ni buat satu triple bond. So total bilangan ikatan mesti tiga untuk nitrogen. Baru formal charge formal charge yang kosong. So kalau kita Ubah kita tambah ikatan ke Atau kita buang ikatan ke So formal charge ni takkan, takkan jadi kosong lah Dia akan uh, ada nilai eh? ha, So yang tu uh, kebanyakan yang berlaku dalam mekanisme so, sekarang ni saya nak fokus kepada uh, Neutral organic molecule eh? Untuk oksigen pula okay, Oksigen uh, Akan ada zero formal charge Dengan dua ikatan eh? Dua covalent bond Dan dua lone pair Elektron Uh, so sebenarnya oksigen ada dua lompat tapi dalam organic structural formula kita tak highlight lompat kecuali dalam mekanisme eh. Tapi you kena tahu ada dekat situ. Uh, jadi bila dua sama ada oksigen ni buat dua single bond okay, ataupun oksigen ni buat uh, satu double bond. Okay. So ni keadaan oksigen dengan zero Formal charge. So pastikanlah oksigen boleh buat dua ikatan jangan lebih eh kadang-kadang student buat sampai empat ikatan sebab dia ingat uh, semua atom sama macam karbon nah tidak eh sementara hidrogen uh, of course satu ikatan saja so takkan ada hidrogen duduk di tengah-tengah eh uh, pastikan tu kadang-kadang ada juga yang letak hidrogen dekat tengah-tengah structure eh and then x x ni mewakili halogen lah dan halogen pun satu ikatan saja sebab halogen sebenarnya ada tiga eh lone pair ni yang menjadikan uh, halogen ni mempunyai zero formal charge. Dan um, halogen yang kita biasa jumpa dalam organik mungkin klorin ataupun bromin. Okey, so ni bilangan ikatan. Pastikan ini kena apa ni kena kira betul-betul ya. -betul, eh. Okey, dan kita tengok pula yang kedua, kita nak tengok general formula dan juga functional group. So dekat sini kalau kita tengok, general formula kita, uh, ni saya ambil contoh eh, contoh soalan uh, yang lepas-lepas. Uh, disebabkan corak soalan selalu bagi uh, molecular formula. Contoh dekat sini kita ada example 1, compound T, okey molecular formula C4H8O. Okey. so C4H8O ni maksudnya, kalau saya convert dia dalam bentuk general formula, dia adalah CnH2NO. Okay, sebab bila uh, N-nya 4, maka 2 darah 4, so h tu adalah bilangannya 8 lah, dan ada satu oksigen. And then ada uh, hint yang lain, eh. contoh kat sini dia kata forms an orange precipitate with Brady's reagent. And then treatment with tea with alkaline iodine solution give a yellow precipitate. Okay, saya tak nak sentuh yang hint yang kat belakang tu eh. Sebenarnya kalau you faham ataupun uh, you dah mahir sikit lah. Uh, Brady's reagent ni sebenarnya adalah salah satu test uh, dalam topik karbonil. Eh. So sebenarnya uh, ni adalah hint besar bahawa compound T itu adalah sebenarnya karbonil compound. Tapi misalnya lah eh, tiba-tiba lah masa exam tu tiba-tiba blank. Okay, tiba-tiba dapat panic attack. Tak tahu nak buat apa. Tiba-tiba lupa bladdy tu apa eh. Apatah lagi alkaline iodine solution ni. Dah tak tahu apa. So kita boleh buat cuba jaya. Bila nak cuba jaya melukis structural formula, mesti tak ada kemahiran kena tahu uh, formula ini mewakili functional group apa, mewakili class of compound apa. So sebenarnya okay, kalau rujuk kepada uh, lecture notes, ini masih dalam chapter 4, eh, kita dah senaraikan functional group yang you all kena hafal. So boleh tengok dekat sini lah eh. Ya. Dekat general formula ni. Okay. Dan dekat sini kita ada homologous series ataupun class of compound. Kalau kita check apakah compound yang ada uh, general formula CNH2NO. Okay. Kalau check kita tengok dekat sini kita ada aldehyde dan kita ada ketone. So kita ada dua organic compound. Okay. yang mempunyai molekular formula yang sama iaitu sama ada aldehid dan ataupun keton. Dan persamaan antara aldehid dan keton adalah kedua-duanya ada karbon karbonil eh. Ha, ni kumpulan karbon karbonil ni sebagai functional group. Bezanya adalah aldehid ni karbon uh, karbonilnya diikat ataupun terikat kepada hidrogen dan juga karbon. So kat sini ada R. R ni sebenarnya mewakili rantai karbon lah ya. Eh. So saya tak C dekat sini sementara untuk keton karbon uh, karbonilnya diapit oleh C dan C Okay, R dan R lah so tu asasnya uh, jadi kalau kita nak jawab soalan tadi macam saya katalah tiba-tiba blank dalam uh, apa ni dalam exam so you dah ada idea so ini sama ada aldehyde okay, atau keton uh, so kita tulis dulu uh, jadinya uh, kita tahu kita ada empat karbon so kalau kita Uh, kita nak cuba jaya sebab Sebab dah blank eh So kalau kita nak lukis sebagai Adihaid Pastikan kita lukis functional group dulu uh, Utamakan functional group eh So tadi saya kata Adihaid mesti ada Functional group C double bond O Yang bonded kepada H dan juga C Okay So kalau kita dah utamakan macam ni Kita dah lukis dia punya uh, Functional group dia dengan kedudukan yang betul. So secara tak langsung kita dah lukis dua karbon. So tinggal baki berapa karbon? Dua karbon lagi. So dua karbon lagi sama ada kita boleh tambah dia belakang macam ni saja. Okey ataupun kita nak buat macam ni pun boleh. Ah, ya. uh, saya letak satu lagi case kalau kita ada aldehyde. Okey. So ni basic untuk aldehyde. Kalau dua karbon tu saya nak buat cabang macam ni pun boleh juga. Ha. Uh, okay. Ini saya kata ni kita cuba jaya dulu. So yang lain ni Yang lain ni semua ikatan karbon kepada hidrogen lah ha, Dan ingat pesanan saya Karbon buat empat ikatan Okay ha, So tak ada Tak ada salahnya kalau you lukis dalam untuk expanded structure ha, Untuk uh, You hati-hati dengan bilangan ikatan ni ha, So Kalau dah mahir tak apa Boleh guna uh, Condensed structural formula So perhati kat sini Karbon eh, kita ni Okay Karbon ha, ni pun ada empat ikatan Okay satu dua single bond dan satu double bond. Yang ini pun sama juga. Ha, jadinya uh, saat ini baru alihat eh. Kita boleh lukis sebagai keton. So kalau kita uh, nak lukis keton daripada C4H8O tu, saya kata uh, kedudukan functional group bagi keton uh, C double bond O mesti diapit oleh karbon dan karbon. So secara tak langsung kita dah lukis 3 karbon dekat sini. Dalam molekul formula kita kena lukis 4 karbon saja. So kita tambah satu karbon lagi lah. So nak tambah belah kanan boleh, belah kiri boleh tak ada masalah. Okay. So yang lain ni ikatan kepada apa? Ikatan kepada hidrogen. So kalau you hati-hati memang you tak akan tambah ikatan dekat sini. Okay. Sebab karbon ni dah cukup 4 ikatan. Jadinya T ni ada 3 kemungkinan. Ini boleh jadi T ini boleh jadi T okay, ataupun ini boleh jadi T. Tapi yang mana satu yang betul uh, ni kena ada kemahiran yang lain pula eh. Uh, kemahiran um, chemical test. Eh. Kena tahu observation untuk setiap satu chemical test. So boleh boleh membantu you menentukan yang mana satu adalah adalah uh, compound T yang betul untuk soalan ini. Okay. So uh, pastikan eh, uh, you faham macam mana nak melukis functional group bagi uh, setiap satu uh, molecular formula yang diberikan dalam soalan. So, jangan um, suka hati susutnya, mentang-mentang kita ada C4H8O, kadang-kadang student dia, dia dah hilang arah eh, kadang-kadang dia buat macam ni, suka-suka hati dia lah. Uh, dia dah tak tahu apa dah. Uh, tak ada functional group pun kadang-kadang tu. Uh, jadinya, Uh, elakkan daripada uh, lukis structural formula tu sesuka hati, uh, pentingnya uh, sekarang ada masa untuk you study apakah functional group, functional group yang you belajar eh so ini uh, example satu example dua pun sama juga, kalau tengok uh, kalau saya baca soalan compounds M Uh, and N are uh, isomers with molecular formula of C5H12O. So soalan organik memang banyak macam ni. Dia bagi molecular formula dan berdasarkan molecular formula uh, dia akan minta you lukis structural formula berdas uh, Di samping lah uh, ada hint-hint lain yang diberikan dalam soalan So yang ni pun sama juga eh. Berdasarkan molecular formula ini, Kalau kita Tengok ni C5 yang ni H12 ya maksudnya molecular formulanya general formulanya adalah CnH2n campur 2O. Ah ha, so ini structure apa? Apakah functional group yang ada dalam compound ini? Persama jugalah boleh semak List tadi. Uh, so kalau tengok list tadi uh, CNH2N plus O sebenarnya sama ada you boleh lukis uh, compound M dengan N tu sama ada sebagai alkohol ataupun sebagai ether. Tetapi okay, dalam syllabus kita, kita tak ada chapter untuk kita belajar ether. Okay, so kalau kita baca soalan, okay, baca soalan dekat sini. Uh, dia ada cerita pasal tindak balas M Dengan uh, reagent yang lain okay. Maksudnya kat sini M dengan N ni tak mungkin Iter sebab kita tak belajar tindak balas Tindak balas Iter uh, Jadinya uh, M dengan N ni adalah kemungkinan Besarnya adalah alkohol uh, So kalau nak lukis alkohol kena ada apa pula Pastikan dalam structure tu ada Functional group Hydroxyl group okay. So saya tak boleh terangkan dengan detail Saya cuma nak Uh, minta you semak balik Setakat ini apa yang you faham Apa yang you tahu So kalau masih tak tahu Ataupun masih tak sedar Keperluan ini uh, Untuk uh, Keperluan untuk memahami uh, Maklumat uh, Molecular formula dan functional group So kena semak balik Okay uh, Sebab memang pattern soalan organik Memang banyak macam ni Okay diberikan molecular formula Dan diminta melukis structural formula yang betul Okay, so dekat sini ada banyak boleh semaklah lah lecture masing-masing. Saya tak saya takkan apa. Saya takkan discuss, satu satu persatulah. Okay? Uh, sebab saya ada masuk yang sangat pendek untuk saya discuss semua benda. Uh, jadinya saya pergi kepada asas yang ketiga. Okay, uh, penamaan. Okay, dan kalau ikutkan penamaan ni, Memang semuanya belajar dalam uh, lecture sahaja ha. Jadi uh, akan adalah uh, student yang masih tak mahir untuk memberikan uh, penamaan Ataupun tak mahir melukis saksera formula daripada nama yang diberi uh, Jadinya kenapa saya kata mesti ada keperluan untuk uh, you memahami Ataupun you mahir dalam penamaan dan saksera formula ni adalah kerana Soalan mungkin berikan Uh, structure tu ataupun soalan uh, dalam soalan tu dia memberikan nama uh, contoh kat sini eh show a two step synthesis for the following compound dan compound tu diberi dalam bentuk nama okey macam ni dia kata tunjukkan sintesis pentanoic acid daripada uh, satu bromobutin so kalau tak mahir penamaan you tak tahu pun pentanoic acid ni berapa karbon okey tak tahu pentanoic acid ni adalah uh, compound apa alkohol ke carboxylic acid ke okey carbonyl ke so kena mahir ke mahir, uh, kena mahir penamaan jadi berdasarkan nama sebenarnya kita boleh tengok dia punya suffix ya eh. kat sini kita ada O acid O acid ni mewakili uh, functional group carboxylic acid uh, compound carboxylic acid so bila you tahu ini mewakili carboxylic acid so kena tahu dalam carboxylic acid ada functional group apa dalam carboxylic acid mesti ada functional group Uh, carboxyl uh, So carboxyl tu macam mana uh, You biasa tulis sebagai COOH eh? Ataupun C double bond O OOH uh, So sebenarnya ikatan dia kat sini Kalau ikutkan Kalau saya lukis ikatan dengan uh, Detail uh, Macam inilah ikatannya So uh, Ini baru kita identify Class of compound eh? Berdasarkan suffix uh, Yang ada pada Nama tersebut Sekarang kat depan ni ada Pula penta eh? Dia punya prefix tu penta penta tu maksudnya apa? penta tu menggambarkan bilangan karbon. So yang ni pun kena kena mahir juga. So penta tu 5 karbon eh, mewakili 5 karbon. So bila 5 karbon untuk carboxylic acid, ini pun ramai juga kesilapan yang apa ni student buat adalah student tak ambil kira karbon karboksil ni sebagai karbon pertama. and then dia tambah 5 karbon kat belakang sebenarnya karbon karboksinil adalah karbon pertama so kita kena tambah lagi empat karbon sahaja. Ah ha, sebab tu pentingnya kena a uh, mahir penamaan ni. Uh, jadinya uh, ini adalah rangka ni berangka eh. so yang lain ni kita uh, tambahlah ikatan kepada hidrogen eh karbon kepada hidrogen. So ini baru pentanoasid. Satu bromobutin pula macam mana nak lukis? Okey, kita tengok parent. Okey, parent kita butin Butin ni mewakili A ni sebenarnya mewakili alkin. Uh, alkin okay. ni sebenarnya adalah suatu organic compound yang tak ada functional group. ya. Yeah. Nah, terdiri daripada karbon dan hidrogen sahaja. So alkin ni berapa karbon? So tengok pula kat sini. Kita ada boot. Eh. Boot ni maksudnya 4 karbon. So kita ada alkin uh, 4 karbon. So kita lukis 4 karbon macam nilah. And then kita ada bromin. Bromin sebagai substituen pada karbon pertama. Okay, so mana-mana boleh jadi karbon pertama. Sebab so, ada karbon yang paling kanan ataupun yang paling kiri ni boleh jadi karbon pertama. So kalau saya letak kat sini bromin, so inilah karbon pertama saya. Okay, uh, jadinya yang lain tu adalah ikatan kepada kepada hidrogen. Okay, uh, so ini satu bromo Uh, Kalau you tak boleh melukis structural formula ini berdasarkan nama yang diberikan Memang habislah soalan ni, eh. memang tak dapat markah langsung So kena pastikan ada kemahiran uh, melukis structural formula berdasarkan nama uh, kompaun yang diberikan dalam soalan ni eh. Kalau tak memang susahlah nak score kimia organik And then uh, yang lain tak baca eh. Ha, saya ambil contoh seterusnya. Uh, ni contoh yang lebih direct. Uh, ni soalan minta. Ni kita tengok yang satu eh. Give the IUPAC name for compound F. Uh, so yang ini diberi compound F. Diberi structural formula. Dan you all kena beri nama. Okay. So nak bagi nama. Uh, kalau saya nak cerita hari ni satu persatu. Step by step memang panjang cerita dia. Uh. So. Uh, saya nak uh, you balik tengok balik. Yang ni compound apa ni? Compound um, hidroksi. Okay, ni hidroksi compound, alkohol. So macam mana nak menamakan hidroksi compound? Uh, compound yang ada functional group Functional group lebih mudah nak diberikan Penamaannya eh, berbanding uh, Alkin, alkin tak ada functional group Alkin yang paling susah sekali uh, Sebenarnya asas Dalam uh, memberikan nama IUPAC adalah yang pertama kalau ada function uh, kalau ada functional group kita kena cari parent chain yang uh, mempunyai rantai karbon yang paling panjang yang mengandungi functional group tersebut contohlah eh saya nak cari rantai karbon yang paling panjang kalau saya tengok sebentar lalu memang nampak jelaslah okey yang ini ni adalah uh, apa ni rantai karbon yang paling panjang yang saya boleh cari eh dan rantai karbon yang paling panjang ni mesti mengandungi functional group ni Uh, maksudnya functional group ni mesti bonded kepada salah satu uh, carbon parent chain tersebut So dalam kes ni yang paling panjang kita tengok 5 carbon lah So bila 5 carbon maksudnya uh, parent kita uh, 5 carbon okay. uh, Pastikan uh, 5 carbon kemudian kita tengok ada substituen lain So nama substituen pun kena mahir juga uh, Nama substituen ada macam-macam ni -macam, eh. uh, Ni boleh rujuk uh, chapter yang kelima uh, dalam uh, nota kuliah So saya tak nak bagi nama ni Boleh cuba bagi nama okay, Dan boleh tanya uh, Lecture tutorial masing-masing eh, Apakah nama compound ini Okey, jadinya asas untuk penamaan ni sebenarnya kita mulakan dengan topik alkenes tu. Ni pun dah ada masa sekolah menengah ya. Eh. Uh, kenapa saya fokus dekat sini? Sebab uh, dalam penamaan alkenes sebenarnya Uh, apa yang penting adalah kita nak tengok dia punya prefix ni untuk alkin ni. Kita tengok dekat sini, uh, prefix dia berbeza-beza. Eh? Uh, ada math, ada prop, ada boot, pen dan seterusnya. Tapi dia punya suffix semua sama, semuanya in. Sebab suffix ni mewakili class of compound. So dalam kes ni, in ni mewakili compound alkin. Okay. So yang uh, prefix kat depan ni, ni sebenarnya mewakili number of carbon. Okay. Dan kena hafal ni. Uh, macam math ni mewakili bilangan karbon 1, okay. uh, F ni 2 dan seterusnya. Okay. Sebab kita akan apply prefix yang sama, bilangan karbon yang sama dalam organic compound yang lain. Okay. Sebagai contoh, kalau tadi kita tengok uh, hydroxy compound, general formula ni adalah CnH2n plus 2O. Okay. So dekat sini kalau saya ambil contoh. Saya letak N. Saya adalah 2. So saya ambil C2. Dua uh, 2 darab 2 tambah 2 adalah 6. Okay. And then saya tambah O. So yang ni dah jadi bukan alken okay lah. Yang ni dah jadi alkohol eh. Hydroxy compound. So bila kita nak lukis structural formula. Macam saya kata tadi lah kita... Uh, kita kena pastikan ada functional group Uh, OH lah. OH group dalam structure ini. So, ni structure alkin saya ubah ya. Uh, yang ni maksudnya kat sini ada hydroxyl group. Sebab dua carbon je senang je kan. Uh, macam ni je lah saya letak OH kat sini eh. So, dekat sini, apa yang uh, apa yang samalah bilangan carbon? Bilangan carbon sama. Dua. Okay. So, F kat depan. Tapi, suffix ni si kita ubahlah. Uh, disebabkan compound ini bukan alkin. So, kita tukar dia kepada all. Okay. So, Eh, uh, dia akan jadi ethanol uh, jadinya dekat sini dia punya suffix tu uh, mesti refer kepada class of compound dia punya prefix ataupun bilangan carbon tu mesti refer kepada uh, structure formula kita lah uh, so pentingnya you hafal semua benda ni okay, jangan tertukar-tukar kadang-kadang uh, ada yang tertukar prop prop dengan pen eh? ada ingat prop ni adalah 5 carbon ada ingat pen tu 3 carbon so tak boleh tertukar dah uh, pastikan uh, bilangan carbon uh, yang betul okay? bagi nama yang betul uh, barulah uh, kita punya penamaan pun betul ataupun structure kita betul so uh, yang ni pun uh, pastikan kalau tak mahir kena mahir kan, kena buat banyak latihan penamaan okay. so habislah dengan tiga asas tadi Okay pastikan kat mana kekuatan you all sekarang ni Kalau dah mahir semua benda yang saya cakap tadi Alhamdulillah lah So bolehlah kita proceed kepada Jenis-jenis uh, soalan pula eh Okay ni uh, secara general je lah eh uh, Jenis soalan yang kita boleh jumpa dalam uh, organic Okay yang pertama adalah IUPAC you IUPAC nomenclature? Ataupun uh, apa ni uh, Structural formula yang lah, macam saya sebut tadi eh So saya dah explain apa berkenaan dengan ini Uh, saya nak pergi kepada corak soalan physical properties. Okay. Ada soalan yang berbentuk reaction scheme, outline synthesis, okay, chemical test, soalan berbentuk deducing structures, ataupun soalan minta explain observations, dan yang terakhirlah corak soalan mekanisma. So kita akan tengok corak soalan ni satu persatu uh, Berapa percayaan markah, berapa berapa kali keluar exam okay? Adakah keluar setiap tahun uh, Berapa peruntukan markah So kita akan tengok dalam uh, kekerapan ni eh? Analisis kekerapan mengikut jenis soalan dan saya hanya fokus kepada 3 tahun terakhir eh, Daripada tahun 18 kepada tahun 2021 Sebab 3 batch terakhir ni adalah batch yang sama Yang syllabus ni dengan uh, batch sekarang lah uh, Jadi format soalan pun sama uh, Jadi kita akan tengok lah kekerapan soalan uh, Hopefully boleh membantulah kita untuk target sikit-sikit eh. Apa agaknya soalan nak keluar Tapi bila saya sebut saya target tu janganlah pula nanti Uh, ingat akan keluar, confirm keluar. Okay, saya tak jamin eh. Ha, saya cuma uh, apa ni, buat analisis saja dan saya nak bantu you bersedia lah. Okay. Uh, apakah soalan yang mungkin ditanya eh kalau ikut uh, kekerapan. Okey, kita tengok dulu jenis soalan yang pertama, physical properties. Sebelum kita tengok kepada kekerapan, saya sebenarnya nak Uh, you tahu sebenarnya physical properties yang kita belajar dalam uh, uh, syllabus kita ada empat. Okay. So soalan boleh tanya berkaitan physical properties boiling point, solubility, acidity ataupun basicity. Dan biasanya soalan physical property ni soalan yang berbentuk explanation. Okay. Selalunya dia minta susun eh. Susun uh, mengikut kenaikan boiling points eh. Mengikut Uh, kenaikan acidity Ataupun mengikut penurunan boiling points eh. Jadi uh, Bila kita nak buat explanation uh, Maksudnya kena tahu keywords lah uh, Apa key point yang penting Dalam uh, membuat explanation Berdasarkan uh, Physical properties ni sebab dia ada uh, Keywords atau key point yang berbeza-beza Boiling points Sebenarnya you all discuss yang pertama dalam Topik ada carbon uh, Ingat balik Apakah faktor-faktor yang mempengaruhi boiling point hydrocarbon ya. Eh? And then dalam topik hydroxy compound ataupun alkohol, dalam carboxylic acid dan dalam amines ya. Eh? Untuk solubility pula kita hanya belajar dalam topik acidic compound ataupun alkohol, carboxylic acid dan juga amines. Uh, tapi kalau lah soalan tanya eh kalau tiba-tiba ada soalan selitkan uh, hydrocarbons ya. Eh? Bertanyakan solubility of hydrocarbons, Uh, sebenarnya kita boleh cakap saja hidrokarbon tu memang tak soluble dalam uh, air lah. Uh, jadinya uh, yang ini solubility, acidity pula dalam topik um, hidroksi kompang, okay, dan juga carboxylic acid dan basicity hanya untuk topik amine sahaja. Dan Memang ada uh, banyak key points ataupun keywords ya, yang kena hafal ataupun yang kena tahulah dalam uh, nak explain physical properties ini. Jadi kita tengok kekerapan eh. Agak-agak uh, boleh skip tak soalan physical properties ni. Kalau ikut kekerapan, setiap tahun mesti ada soalan ini. Okay? So kalau saya tengok uh, tahun 18-19, physical properties kita adalah boiling points eh. So untuk chapter hydroxy compound dan juga carboxylic acid. Ha uh, soalan ni dia minta uh, dia minta susun eh uh, compound mana yang ada boiling point yang uh, tinggi uh, mengikut kenaikan boiling points eh. Kalau tahun 1920 tanya tentang acidity. So bila acidity uh, dalam soalan tu dia minta compare acidity phenol dan juga carboxylic acid. Dan carboxylic acid ni pun ada case-case dia juga eh. Uh, and then tahun lepas uh, balik semula kepada boiling point tapi boiling point sesama amines. Uh, pun ada faktor-faktor dia lah yang patut kita tahu. Jadinya kalau tengok uh, apakah physical properties yang tak pernah keluar lagi? Solubility dan juga basicity. Uh, so mungkinlah Tahun ni keluar dua physical properties itu Okay Saya cakap saja eh, Tapi saya tak jamin dia keluar Dan kalau tengok peruntukan markah Setiap tahun markah ada lebih kurang Tiga ke empat uh, So paling banyak setakat ni empat uh, Memang uh, Setiap satu explanation tu memang tak Tak banyak sangat markah ya eh? Jadinya uh, Kalau rasa tak mampu nak hafal Banyak sangat uh, Keywords ataupun key point Untuk explain physical properties ni Bolehlah drop soalan ni Tiga eh? ke empat markah uh, Okay So, kalau sebab apa? Sebab ni saya nak tunjukkan eh. Uh, ni co uh, contoh soalan. Uh, contoh soalan uh, physical properties. Uh, kat sini, arrange the compound below in order of increasing acidity. Uh, so, ini soalan 1920 ni. So, dia bagi tiga compound. Kita ada carboxylic acid. Okay. Yang ni pun carboxylic acid. Yang ni kita ada phenol. Uh, okay. So, jadi dekat sini, isi. Uh, Uh, you kena mahir lah Apakah faktor-faktor yang mempengaruhi acidity Ah, sebenarnya Haa ah, Kalau ikutkan nota ni banyak ni Saya dah letak kat sini banyak uh, Nota ringkas Tapi saya takkan baca satu-satu eh Haa ah, ni saya nak tunjukkan Kalau kita nak discuss acidity ah, Haa ni Ni acidity Kalau kita nak compare phenol dengan carboxylic acid Nak guna keyword siapa ha ah, okay. ah, ni Ha ah, ni uh, keyword yang kita boleh gunakan Okey. Kalau kita nak compare sesama carboxylic acid pula, ha ni case pula. Ah ha, dalam case soalan tadi dia sebenarnya case yang pertama. Case ada carboxylic acid yang ada EWG, satu carboxylic acid yang tiada EWG. So kita nak guna faktor apa? Guna faktor ni pula. Jadi ya, kalau tengok memang ada banyak. Okay ha so saya saya letak dalam apa? Dalam table. Uh, untuk menunjukkan uh, ataupun untuk highlight eh, key point yang patut you letak dalam explanation dalam uh, explain uh, physical properties ini. So saya saya tak share sekarang ya. Eh? Uh, nanti uh, saya boleh dapatkan daripada lecturer masing-masing. Saya nak pergi kepada corak soalan reaction scheme pula. Ha, uh, okay. So soalan reaction scheme ni sebenarnya Soalan reaction scheme ni kalau tengok ni contoh soalan ya ha, dia macam mini mind map. Ha mini mind map tu maksudnya biasanya dalam uh, setiap satu organic compound you belajar uh, you dah buat mind map. Tapi mind map tu combine semua tindak balas yang uh, ada dalam syllabus lah. Tapi untuk exam dia takkanlah letak semua sekali so, uh, tindak balas tu dia akan pilih-pilih saja. Uh, so dia ala-ala mind map. Uh, Uh, untuk soalan reaction scheme. Uh, jadinya kalau kita tengok kekerapan, okey. Kekerapannya kita tengok tahun uh, 1819, okey ada reaction ada reaction scheme untuk uh, topik uh, aldehyde, al okey untuk carbonic compound tapi spesifik kepada aldehyde lah. Dan ada reaction scheme yang uh, melibatkan amines coupling. Uh, yang ini ni dia dalam topik amines ya. Eh. Uh, dan kalau tengok peruntukan markah, uh, disebabkan ada dua soalan reaction scheme, satu lima markah, satu empat markah, so total markah dah sembilan markah. Ha, so, uh, peruntukan markah yang agak besar. So, tak boleh nak ignore lah soalan berbentuk reaction scheme ni. Kalau tahun 1920 pula, ada tiga soalan reaction scheme ni eh, dalam soalan benzin, soalan haloalkin dan soalan karbonil dan kalau kita kira total markah ni 4 campur 3 campur 3 so untuk tahun 1920 ni total markah semua sekali adalah 10 markah. Ha, so agak besar eh pecahan markah tu. Cuma tahun lepas tak banyak soalan nation scheme, ada satu saja dalam soalan benzine so ada 4 markah. Jadi macam mana nak score soalan nation scheme ni? Ah ha, sebenarnya nak score soalan nation scheme kena uh, buat mind map setiap hari bagi okay, kena mahirkan dengan semua reagent condition perubahan yang berlaku kepada compound tersebut dalam tindak balas itu so sebab apa sebab soalan yang scheme ni selalunya kadang-kadang dia minta minta uh, produk eh ha ni macam ni dia minta semua produk produk tindak balas aldehyde ini uh, dengan reagent-reagent reagent ini so kalau buka my map aldehyde boleh jawablah soalan ini eh dan kadang-kadang uh, soalan boleh minta, uh, ni contoh soalan yang kedua Ni saya ambil benzin eh Soalan boleh minta reagent dan condition Ah uh, Sebab tu reagent dan condition ni pun mesti mahir juga tulis eh. uh, Mana reagent condition yang uh, guna step 1, 2 Mana yang tak perlu step, mana yang kena panas, mana yang tidak So yang itu memang kena uh, mahir So macam mana nak menghafal? Sebenarnya tak perlu nak hafal uh, macam buku sejarah eh. Makanya uh, mekan, uh apa ni? Mind map ni? bukan untuk kita baca. My mind map ni untuk kita tulis. So you ambil pen, pencil dan tulis. Setiap hari cuba salin my map. Saya, saya percaya semua orang ada my map. So salin saja Setiap hari praktis salin. Uh, so that bila you menyalin setiap hari tu lama-lama kelamaan Allah nanti akan ingatlah eh. Semua reagent condition tu lama-lama you akan aware lah. Apa sepatutnya cara menulis yang betul ya? Apa produk yang akan terhasil So uh, Itu je caranya uh, Okay ni tak ada benda lain lah ya Sebab kita tak ada formula untuk kita Buat pengiraan uh, Semuanya melibatkan hafalan Okay Kita tengok pula soalan seterusnya Corak soalan outline synthesis So soalan outline synthesis ni Dia berbeza sikit dengan soalan chemical equation Ataupun soalan uh, reaction scheme tadi Uh, soalan outline sintesis ni biasanya dia akan beri starting compound bahan awal and then dia akan bagi final compound dan you all kena tulis tindak balas yang diperlukan untuk you convert starting compound ni kepada final compound kita dan biasanya outline sintesis ni melibatkan lebih daripada uh, satu uh, tindak balas ya, satu lebih daripada satu reaction Uh, dan kalau tengok kat sini tahun 1816 dia minta you uh, menulis uh, sintesis okey macam mana nak menghasilkan alkohol daripada genyak reagen okey kalau tahun 1920 pula macam mana nak hasilkan carboxylic acid daripada haloalkin kemudian macam mana nak hasilkan asid chloride daripada alkin. sebenarnya asid chloride ini adalah carboxylic acid derivatif ya adik beradik kepada carboxylic acid Uh, kemudian tahun 2021 ulang balik macam mana dapatkan karboksil asid daripada suatu haloalkin so dia hanya ubah uh, compound saja okey uh, mungkin uh, ubah bilangan karbon eh tapi dia punya functional group tetap sama uh, haloalkin mesti ada halogen lah karboksil asid mesti ada carboxyl group jadi kalau tengok perubahan markah Tahun 18 ialah 4 markah saja. Tahun lepas 3 markah saja. Tahun 1820 ada banyak, ada 6 markah. Okey. Dan macam mana nak mahir? Soalan outline sintesis ni macam mana nak tahu uh, berapa tindak balas yang terlibat? Uh, ini balik semula kepada mind map kita. So kalau saya tengokkan trend ya. Eh, kebanyakan soalan outline sintesis ni uh, selalu ada dalam topik carboxylic acid. Okey. Ah uh, ni, ni carboxylic acid. Jadinya kalau boleh refer lah my Mac carboxylic acid kan. Ha, macam mana kita prepare carboxylic acid. Ha, okay. Ha, ni contoh soalan. Ha, ni contohnya ha, macam mana dia kata show a two step synthesis. Ha, dalam ni ha, peruntukan markah ni hanya untuk ha, dua tindak balas saja. Tapi misalannya lah. Misalannya you menggunakan lebih daripada dua tindak balas untuk convert satu bromobutin kepada pentanoic acid pun dah akan dapat markah juga. Ha, cuma uh, peruntukan markah tu peruntukan, peruntukan markah yang sama lah. Uh, so you guna dua, you ikut soalan dua step ataupun you terlebih satu step tapi masih betul masih dapat markah. Okay, jadi soalan cuma nak kawal markah saja. Eh. Jadi kalau tengok um, apa ni tadi saya nak tunjukkan kepada macam mana kita nak tengok pembentukan pentanoid asid eh, daripada haloalkin ni. Haloalkin Okey. Yang ini adalah carboxylic acid. So saya kata nak tahu macam mana nak sintesis carboxylic acid, kita selalunya kita refer mind map carboxylic acid lah. So yang lain ini saya screenshot mind map saya yang saya guna dalam kelas saya. Kalau tengok kat sini ini carboxylic acid eh. Ini carboxylic acid. Kalau kita kita tengok kepada syllabus, dalam syllabus kita bermula daripada sini. Kalau baca syllabus, carboxylic acid boleh dihasilkan daripada ginyak reagent. Carboxylic acid boleh uh, dihasilkan daripada natural compound, daripada primary alcohol, daripada aldehyde. Okay. Yang itu yang yang uh, dalam syllabus carboxylic acid. Tapi sebenarnya kita boleh combine dengan uh, Konten uh, content uh, haloalkin sebab apa haloalkin? sebab ginyak reagent mesti datang daripada suatu haloalkin so nampak tak saya tambahkan dekat sini uh, apa ni uh, tindak balas macam mana ginyak reagent terhasil daripada haloalkin so kalau nampak kat sini dah ada dua, dua, dua step sintesis dah so ni step satu yang ni step dua so dah boleh menjawab soalan tadi sebenarnya eh Uh, yang ini pula kalau kita guna natural compound. Natural compound pun sama juga. Boleh datang daripada halo. Halo alkenes juga. Uh, so di sini sebenarnya uh, kalau kita tengok topik carboxylic acid semata-mata memang kita tak nampak dari mana datang halo alken tersebut. Tapi kalau kita combinekan dengan tindak balas daripada topik halo alken Maksudnya apa yang uh, datang daripada halo alkin ada dua saja jenis dia dengan natural compound ni so kita boleh combine masuk dalam a uh, my map carboxylic acid ni. Ataupun kalau kalau lebih complicated okey yang ini yang ni contoh di mana saya combinekan uh, hampir kesemua organic compound yang kita belajar. Okey dan saya ambil tindak balas-tindak balas utama saja macam mana kita nak convert daripada suatu organic compound kepada organic compound yang lain. Contohlah eh. Macam mana saya nak convert haloalkene ni kepada carboxylic acid ni? Ah ha, saya saya letakkan sini. So kalau saya nak ah uh, uh, apa ni saya nak dua langkah. So saya boleh pilih langkah ini. Ah ha, ni dua langkah. Yang ni pun dua langkah juga, okey. Ah yang ini pun dua langkah tapi okay. uh, dengan syarat uh, kita ada primary alcohol lah eh, primary alcohol uh, sahaja yang boleh membentuk carboxylic acid. Okey, kalau saya nak tiga langkah, maksudnya haloalkene ni jadi alkohol dan uh, alkohol ni jadi aldehyde And then boleh jadi karboxylic acid So ni tiga langkah Tapi masih betul So ini uh, saya gabungkan Tindak balas-tindak balas utama Yang menghubungkan uh, Organic compound Okay Yang you belajar lah So yang ini pun sama juga Tapi yang ini saya detailkan lagi Okay Uh, tapi saya tak terangkan satu persatu, saya cuba tunjukkan saja. Eh. Uh, sebenarnya uh, ada banyak sangat tindak balas yang terlibat. Memang nak hafal satu-satu, satu persatu satu -satu tu memang agak susah. Tapi saya kata kena cuba juga buat mind map satu, mind map dua, mind map atau tiga, mind map setiap hari. Sampai lah you familiar dengan kesemua tindak balas ni. Okay. Um, itu adalah berkaitan dengan soalan outline synthesis ya. Eh. Biasanya melibatkan lebih daripada satu tindak balas. Okey, seterusnya kita tengok pula soalan yang berbentuk chemical test. Okey, yang ini memang sangat-sangat penting sebab um, kebanyakan uh, soalan akan menggunakan observation daripada chemical test ya eh, untuk membantu you melukis structural formula yang betul. So, kalau tengok chemical test sebenarnya kalau saya tengok analisis dulu eh tahun 1816 ada satu sahaja soalan chemical test ya eh, dalam topik amines ya. Eh. Soalan tu minta uh, bezakan aniline dan juga secondary amine dan markahnya empat. Tahun 1920 nampak macam banyak soalan berkaitan chemical test tapi uh, topik hydrocarbon ni uh, dia minta nama saja nama test ya. Eh ah ha, apakah nama test yang membezakan yang boleh uh, membezakan Alkin dan alken ha, dia minta nama test saja dia dapat 1 markah untuk chapter karbonil pula dia tanya tentang Brady's test ya uh, untuk amines Yang ni dia minta bezakan classes of amines so apakah test yang boleh digunakan untuk membezakan kelas-kelas amines so kalau tengok tahun 1920 total markahnya adalah sebanyak 8 markah ha double daripada tahun 1819 sebab tu tak boleh nak agak sangat ya. Eh? Uh, keluar ke tidak banyak makan makan banyak mana uh, tu bergantung kepada uh, soalan. Kemudian tahun lepas langsung tak ada soalan yang secara direct uh, minta you bezakan okey compound ini dengan compound ini tak ada. Tapi kebanyakan observation chemical test tu digunakan dalam soalan deducing structures. Nanti kita akan tengok pula soalan deducing structures. Jadinya dekat sini apa yang penting adalah You kena tahu ke semua chemical test yang uh, ada dalam syllabus kita. So, kalau saya senaraikan dekat sini, dalam hydrocarbon ada dua test. Okay? Dan dalam setiap satu test ni, paling penting kena tahu function setiap satu test. Sebab apa? Sebab nanti kita nak menjawab soalan uh, bentuk seterusnya, bentuk, bentuk deducing structures. So, bila kita faham function setiap satu test, kita akan faham kompaun apa sebenarnya yang akan memberikan positif result terhadap test tersebut, Okay, reagent ni of course lah kena tahu juga sebab biasanya bila jawab soalan chemical test kita kena tulis chemical equation berserta dengan observation so bila tulis chemical equation pastikan uh, reagent untuk test tersebut adalah betul lah Okay. Contoh dekat sini bias test sebenarnya nak membezakan saturated dan unsaturated. Okay. Silap ni. Unsaturated compound. Okay. Saturated compound tu maksudnya alki, uh, alkins. Eh. Uh, unsaturated pula sebenarnya mewakili alkins. Uh, jadinya yang memberikan positive result terhadap bias test adalah alkins. Uh, jadinya uh, apa kat observationnya? Uh, observationnya purple colour of caminophore decolorize. So Uh, semua ni kena tahu ya eh. dalam chapter apa lagi okey dalam chapter hydroxy compound ada 3 test okey uh, dalam chapter carbonyl ada 4 test ada dalam chapter amines ada 3 test ada nitrous acid ada Hinsberg test dan ada bromine water test so memang ada banyak uh, tapi kalau tak mampu uh, tak mampu buat persamaan tindak balas pastikan you ada Uh, apa ni, you faham dia punya ni, dia punya observation ni uh, Observation dan function, uh, ni sangat-sangat penting uh, Sebab apa? Sebab uh, function ini akan membantu you menjawab soalan berbentuk Okay, yang ni eh Deducing structures, okay uh, Tapi sebelum tu eh, sebelum tu adalah sangat penting untuk uh, you menulis nama test dengan betul. Kadang-kadang macam tahun 1920 dia minta nama test eh. Contoh yang ni saya ambil eh. Pernah satu tahun dia minta nama test sahaja. Okay. bila minta nama test pastikan nama test sebenarnya nama orang. So, bila nama orang kita kena tulis dengan betul. Contoh ejaan tolerance eh. Bila you nak eja tolerance test, sebenarnya you kena buat S dan juga apostrophe. So, selalunya Biasanya apostrophe dulu baru S kan. Ya? Sekarang ni untuk tolerance dia S dulu baru apostrophe. Jadi sebab dia ada, ada adik-beradik ni yang buat ni. So jadinya pastikan uh, apostrophe tu mesti duduk pada kedudukan yang betul. Uh, kalau tak memang tak dapat markah. Yeah, especially bila soalan minta nama. Yang lain tu uh, macam biasa lah eh. Ya? Buat chemical equation dan kena tahu observation. Okay kita bagi kepada soalan corak soalan yang seterusnya di structures structure sebab kita dah tak banyak masa ni okey soalan berbentuk deduction structures okey ataupun explain observation yang ni pun biasa juga jumpa eh uh, kalau ikutkan trend tahun 1819 tak ada tak ada soalan ditanya uh, yang direct tanya di structures ni eh, tak ada uh, tapi sebenarnya observation chemical test tu tetap ada eh uh, tapi soalan direct menggunakan keyword deduce tu tak ada kalau tahun 1920 ada dua markah dalam soalan carbonic compound tapi tahun lepas memang sangat banyak soalan deduction. Hampir setiap organic compound ada, ada empat kat sini. Dan kalau tengok markah kalau saya totalkan empat campur dua campur tiga campur dua. So kat sini berapa ni? Ada sebelas markah. Untuk deduction, soalan deduction So macam mana nak jawab soalan reduction dan macam mana rupa soalan reduction ya. Eh? so saya ambil satu contoh soalan ni. Sebab so, saya ni soalan tahun lepas kot. So kalau tengok guys sini dia kata the structural formula of propiophenone. Ah ha, okey. Lepas tu dia bagi lah ayat-ayat kat sini ya. Eh. Dia bagi tahu bahawa M ni react dengan siapa. So kena taulah ni ni semua datang daripada chemical test tadi ya. Eh solution of iodine in aqueous sodium hydroxide solution ah ha, yang ini sebenarnya iodoform test. Ha. So tu saya kata mesti ada kemahiran chemical test tadi. Mesti faham tentang chemical test. Okey yang ni pula cerita pasal tolerance reagent ya form silver mirror when treated with tolerance reagent. Ah ha, jadi ni you kena faham compound apa yang menghasilkan silver mirror, compound apa yang menghasilkan yellow precipitate. Ah ha, tu semua datang daripada chemical test tadi. Dan keyword soalan nampak tak minta deduce. Ha, uh, so bila minta deduce maksudnya kena bagi reason. Reason kenapa you lukis M tu begitu? Kenapa you lukis M ni bagi uh, N ni begini? So reason tu datang daripada mana? Datang daripada observation ini. Okay. Kenapa M form yellow precipitate? Kenapa N form silver mirror? Ha, uh, so reasonnya uh, datang daripada uh, Observation chemical test tadi Ataupun kalau saya Apa ni Kalau saya letak dia dalam bentuk table ha kat sini saya dah susun sikit Sikit lah saya tak letak semua eh Haa contoh keywords yang selalu digunakan Dalam soalan using structures Kadang-kadang soalan kata contoh Dia kata compound uh, A rotates plane polarized light Haa so ni keyword sebenarnya eh Haa uh, ni contoh kat sini kita ada Dia kata N Rotates plane polar polarized light. So apa maksudnya? Apa sebenarnya yang cuba disampaikan oleh uh, maklumat tersebut? Sebenarnya compound yang boleh rotate plane polarised light adalah compound yang ada chiral carbon. Maksudnya dalam structure n tu you kena pastikan ada chiral carbon apa tu kala kabel nah ha? tu kena balik tengok nota uh, kuliah ya ataupun uh, ada juga diguna ayat lain uh, keyword lain dia kata compound a exhibit optical activity uh, maks membawa maksud yang sama maksudnya compound tersebut ada chiral carbon so ayat ini ni, ha ni reason kita ni ha uh, deduction ni kena tulis ya ni yang dapat markah tu so just imagine Soalan tahun 19, uh, 2021 ni ada 11 reason yang kena bagi. 11 markah boleh hilang macam tu saja kalau kita tak bagi reasoning kepada uh, observation uh, yang diberikan dalam soalan okey uh, jadinya dekat sini uh, ni saya dah senaraikan uh, beberapa keyword ada banyak sebenarnya dan uh, yang saya nak highlight satu lagi adalah selalunya berdasarkan molecular formula pun kita boleh kita boleh buat deduction. Eh. Contohlah kalau kita ada molekul formula yang mengandungi bilangan karbon sama ataupun hampir sama dengan bilangan hidrogen. Sebagai contoh, kalau kita ada molekul formula C, um, C8H8O misalnya. So nampak tak bilangan karbon dengan hidrogen ni hampir sama. So apa yang kita boleh dapat uh, daripada maklumat ini? Kita boleh katakan bahawa Compound ni ada benzin ring. Okay. Uh, contoh lain kita ada C7H9N. Uh, so yang ni pun sama juga. Bilangan karbon dia 7, bilangan hidrogennya 9. So seolah-olah hampir samalah. So maksudnya dalam structure tu mesti ada benzene ring. Uh, so sebab apa ni? Eh? Sebab kalau structure tu tak ada benzene ring, bilangan hidrogen selalunya 2, hampir 2 kali ganda bilangan karbon. So kalau dia lebih kurang sama, so mestilah Uh, dalam struktur tu ada benzene ring. Okay, so jangan tak perlu uh, susah payahlah lukis struktur besar-besar panjang-panjang. Uh, and then bila kita kira bilangan hidrogen, asyik tak sama eh, dengan molecular formula. So sebenarnya ada benzene yang kena, kena lukis. Satu lagi, uh, ni contoh juga berdasarkan molecular formula eh, pun boleh buat deduction. Uh, yang ni, contohnya kalau kita ada molecular formula, formula CNH2N. Selalunya orang ingat CNH2N ni mesti alkene. Sebenarnya so, tak. Kadang-kadang CnH2n juga boleh mewakili Cycloalkanes. So ini adalah antara deduction yang kita boleh buat. Eh? Apa yang kita boleh uh, faham berdasarkan maklumat yang soalan bagi. Okey yang lain ni semuanya berdasarkan observation. Ini eh? ha, observation daripada chemical test. Uh, saya kata compound yang boleh uh, decolorize purple color of cheminophore adalah saja. sahaja. Uh, so ini deduction. Yang lain ni pun sama, sama. Semua ni adalah berkaitan dengan observation daripada apa daripada chemical test tadi. Uh, so, nampak tak ada banyak hint yang kita boleh dapat daripada uh, observation chemical test. Uh, so, pastikan chemical test tu memang sangat-sangat mahir lah selain daripada mind map. Okay. So saya terus pergi kepada corak soalan yang terakhir iaitu mekanisma uh, Mekanisma ni sebenarnya adalah perkara terakhir yang kalau boleh uh, saya nak you study, kalau you adalah pelajar yang uh, kurang mahir dalam organik mekanisma ni letak tepi. Okay kalau dah mahir boleh jawab, cuba jawab soalan mekanisma sebab mekanisma ni agak complicated. Uh, so cuba mahirkan asas dulu. So yang ini kalau dah dah mahir semua benda nak lebih advance ah bolehlah uh, study mekanisma ya. Eh. So uh, saya cuba nak tunjukkan saja. Okey kalau mekanisma masih tiap tahun keluar macam tahun 1816 sebenarnya mekanisma ada enam. Saya lupa nak senaraikan enam mekanisma dalam syllabus kita. Uh, dan tahun 1816 ada keluar dua mekanisma Tahun 1920 ada tiga mekanisme keluar sekaligus. Tahun lepas, ini okay, silap ni, 2021. Tahun lepas ada dua mekanisme. Uh, pecahan markah pun kalau tengok tahun ini ada empat markah saja total. Yang ini agak besar juga. Yang ini ada sebelas markah. Tahun lepas ada enam markah sahaja. So, um, kalau tak mampu nak memang uh, memahami mekanisme tak apalah <laughs> Ignore je lah dulu ya buat masa sekarang uh, Sebab kita ada masa yang sangat singkat uh, Utamakan macam saya cakap tadi yang paling utama adalah mind map Dan juga chemical test tadi uh, Supaya bila you mahir chemical test you boleh menjawab soalan uh, di, Yang berbentuk deduction So, saya rasa kita dah apa ni Dah sampai ke penghujungnya ha, dah, dah sejam dah saya bercakap Jadi kata akhir daripada saya um, uh, Selamat berjaya untuk exam Dan tolonglah buat yang terbaik You all ada dalam masa dua minggu ni uh, Cuba all out untuk uh, PSPM 2 Dan saya doakan supaya you all dapat Score yang terbaik lah uh, Untuk PSPM 2 nanti Dan terima kasih banyak-banyak uh, Sebab bersama saya selama sejam Untuk uh, sesi Pertanyaan uh, program KEMSKOL uh, petang ini. Okey, terima kasih.